Scene ni adalah Dia main-main tu Dia main-main Dia main-main Dia macam buat tak tahu Dia macam Oh macam Gelak-gelak ke Kak Zee Tapi Director cakap Hari-hari tanya Pasal tiket Tanya pasal macam mana Production Tanya pasal progress Dia memang sangat Sangat alert dengan Kat situ juga Kak Zee rasa sebab Apabila Tepsi kata bagaimana Nanti kalau beliau Dah tak menyanyi lagi Ah ha, jadinya gini. Hari ini adalah merupakan hari yang paling bersejarah eh dalam negara kita di mana um, penyanyi nombor satu negara, Datuk Seri Siti Nurhaliza telah pun um, melancarkan satu dokumentari berkenaan dengan uh, konsert beliau iaitu konsert on tour ha, yang diberi nama dokumentari Siti Are You Ready. Ha hari ini semua peminat-peminat Datuk Seri Siti Nurhaliza dah pun boleh. Uh, melanggan uh, dokumentari itu dengan pakejnya combo yang sekali serta dengan konsert on tour. Uh, yang berdurasi 3 jam. Jadi, bertepatan dengan itulah uh, podcast kita. Borak sini habis sini kita nak menjemput orang yang sangat-sangat penting ni daripada dulu sampai sekarang. Beliau merupakan uh, kita katakan um, tulang belakang ya kepada kejayaan uh, Datuk Seri Siti Nurhaliza kita iaitu Siapa lagi kalau bukan Kak Rosie Sang Dewi in the house. Kazi, Kazi, Kazi nampak Z. muda jelita hari ini. Apakah rahsianya? Memang ada rahsia. Saya teringat kita travel bersama Tok T di Korea kan? Betul. Macam inilah jelmaan dia. Bila melihat Kak Rosie ni, saya memang terkenangkan uh, kenangan saya Uh, dapat travel bersama dengan Tok T dan keluarga SMP sekali uh, Dan juga Simplicity lah Betul. ketika itu kita bersama dengan rombongan media eh, Pergi ke Korea semata-mata untuk melihat um, kilang uh, Simplicity ni Betul. Jadinya uh, dalam uh, kita travel tu banyaklah kenangan indah Dan saya boleh katakan momen-momen uh, yang indah itu adalah antara yang paling indah lah Dalam sepanjang saya berkarier sebagai uh, blogger ni kan mm -hmm. Sekarang YouTuber bersama mm -hmm. dengan Tok T itu adalah kenangan paling manis dengan Tok T. Dan kalau boleh boleh lihatlah kita punya pengurus kepada Tok T ni yang kata, "Ha, dia awek muda." So Mana kita ada? nak tahu dia sikit sebelum kita bercakap pasal dokumentari ni. Sikitlah. Okey, tak ha. ada Kak Z, biasa je Kak Z pun Eh nak berapa tahun lagi Kak Z akan masuk usia 50 tau ha, 50 eh, berapa ha, tahun Kak lagi? Kak Z uh, tahun, kayaknya 2022 nanti Sehari ni, sehari dua ha. ni ha, Kak Z dah 48 ni Oh, 48 dah. Uh, ha -ha, mm -hmm. Tapi, uh, pakailah simplicity. Gitulah. Promosi. <laughs> uh, dan juga Kak Zee pun ingat kenangan uh, bersama ha. Budi. Ha. Uh. masa tu ada rombongan media juga kan. Ha. Uh, kita ke Korea wow. Uh, dan kita juga tempat-tempat yang menarik tempat-tempat yeah. yang bersejarah dekat Korea tu dan mm. ada games juga dalam bas tu yeah. spontan kan uh, mm. tu rapatlah, insyaAllah hmm. Uh, orang kata Kadang-kadang dengan pertemuan dalam bidang pekerjaan kita, kita hmm. akan kenal lebih ramai hmm. orang dan hmm. dari situ kita jumpa sahabat-sahabat baru. Hmm. Ha. Jadinya Kak Z, kita jumpa Kak Z ni untuk bercakap pasal um, dokumentari ni lah. Budi dah pun menonton dan sangat puas hati dengan sinematografinya, dengan jalan ceritanya. Cantik lah dekat layar tu kan. Hmm. Ha, kalau boleh tayang dekat pawagam lagi best. Jadinya hari ni semua semua peminat-peminat dah budi rasa dah menontonlah uh, dokumentari ni. Pastinya ada ya a uh, diorang review ke ulasan ke tak puas hati ke apa ke yang Kakzi baca. Dokumentari kita dan juga konsep combo ni a uh, tepat a uh, pukul 12:30 malam semalam hmm. uh, ataupun tengah malam tadi hmm. uh, ramai dah yang tunggu hmm. kerana kita dah boleh tonton. Hmm. Dan kami tak tidur. Tak tidur malam uh, ni kan? Macam uh, uh, SMP team Dato' Siti sendiri ah. Sampai Dato' Siti kan Dia tengok Kak Z Duduk repost uh, Yang fans-fans punya uh, Apa uh, IG story kan ah. uh, Kak Z ada repost Sebab mereka hmm. tengah menonton hmm. uh, Sampai Dato' Siti tegur Kak Z tidur lah hmm. Pukul Tam berapa? Semalam Dekat pukul 3 juga Pukul 3 pagi eh Ha, memang uh, sebenarnya apa saja karya hmm. terbaru Datuk Siti hmm. Kalau keluar hmm. di digital platform hmm. sekalipun Kan dia keluar tengah malam kan ah. Biasanya kami memang akan tunggu respon oh. ha, Memang tak tidur Pernah juga hmm. lagu Antapa Mana dulu hmm. Sampai pukul 4-5 pagi pun kami tak tidur hmm. Nak tengok respon hmm. ha, Ini juga, ini kan pula hmm. uh, satu puas tangan terbaru hmm. kan hmm. Daripada Datuk Siti dan juga sesuatu yang baru juga kepada industri perfilman yeah. kita, yeah. Uh, siaran ataupun tayangan um, film dokumentari kan. Mm. Uh, ini Yang pertamanya di Malaysia yeah. yang melibatkan penyanyi kita ya. Mm -mm. Mm. Dan Kak Zee rasa uh, setakat ini apa respon yang kami terima mm. uh, dan Kak Zee baca juga uh, dan mereka secara personal ada DM Kak Zee, ada tag Kak Zee dekat Instagram dan juga Facebook um, Kebanyakannya memang lah... Kan... Dan nama pun peminat kan... Hmm... Um, memberi komen-komen yang positif... Hmm... Dan mungkin mereka... Ada... Ada kata... Kenapa saya sebab... Kenapa saya sebab hmm. tengok... Dokumentari ni... Dan ini menunjukkan... Bahawa... Um, apa yang telah kita sampaikan... Hmm. Melalui sebuah filem tu... Uh, sampai kepada... Hmm. Penonton... Hmm. hmm... Jadi Kak... Kak Zee sendiri... Rasanya... Dah banyak kali dah tengok kan... Tapi the last one lah... Masa kita premier tu kan apa perasaan Kak Z bila menonton Kak Pawagam tu? Okey, sebabnya kita punya malam gala premier tu, uh, tontonannya dilayan lebih besar. Mm. kan? Selama ni Kak hmm. tengok dekat laptop. Um, dia berbeza lah satu lagi dari segi uh, uh, sound kan. Kita dengar mm. tu memang wah wow, terus menusuk kan. Tetapi pada Kak Z rasa yang penting adalah bagaimana sesebuah mm. naskah tu ataupun karya tu um, dihidangkan mm. kepada kita dari segi um semua aspek ada dekat situ uh, selain daripada uh, visual selain daripada audio selain daripada efek dia juga adalah penceritaan perjalanan Datuk Siti sepanjang uh, Siti Mahzal on tour mm. itu adalah naskah benar kisah benar rakaman benar yang tidak di reshoot pun pada Kak Z itu sesuatu yang istimewa yang kita tampilkan kali hmm. ini dan uh, sebagaimana yang budi sebut tadi uh, sebuah filem dokumentari pertama untuk seorang artis kat Malaysia yang kita selalu tonton yang artis luar negara saja kan hmm. uh, tapi sebenarnya uh, ini juga mungkin akan menjadi satu anjakan baru hmm. kepada lebih ramai lagi hmm. uh, tokoh-tokoh artis-artis di negara kita yang berani tampil untuk sebuah filem dokumentari hmm. ini. Akan datang mungkin ada uh, Setiap kali konsert Kena ada buat dokumentari ni lah Menjadi uh, orang kata Kenangan lah Kenangan Betul. untuk peminat Dan juga sejarah eh ya. Mungkin anak, anak cucu 10 tahun 20 tahun lagi Akan tengok benda ni kan Betul Jadi semasa menonton um, Apa yang bermain Di dalam minda Kak Zee Okay um, Sebenarnya um, Walaupun um, Konsert Siti Wan On Tour ni Dah 2 tahun lebih kan Berlalu Hmm Apabila kita tonton balik, kita dapat rasa balik. Kita macam berada di hari-hari yang kita lalui daripada mula. Kerana jadual dia untuk satu perjalanan konsert ni, dia mengambil masa yang panjang. Uh, persediaannya, kan? Um, kita punya, bukan saja dari segi fizikal, dari segi minda, banyak aspek-aspek lain yang, yang kita macam kena fokus. Kan? Fokus tu... Uh, untuk Untuk uh, Daripada satu perkara ke satu perkara tu Kalau tak ada fokus uh, Dia takkan jadi Macam mana yang kita lihat hmm. uh, Jadi kalau kalau tengok semua sekali Kak Zee boleh kata semua sekali yang terlibat hmm. Baik Datuk Siti sebagai uh, penyanyi utamanya uh, Penyanyi latar Pemuzik uh, Yang buat audio uh, Lighting Soundman Semua Err uh, dekat situ mereka bersatu hati menjayakan satu perkara ni daripada hari pertama bekerja. Uh, sehinggalah ke konsert terakhir di Kuala Lumpur dan juga hari terakhir. Ini menunjukkan satu pasukan kerja yang sangat komited um, dan mereka sebenarnya tak hirau pun dirakamkan ke visual-visual mereka yang kita lihat tu adalah rakaman yang dibuat oleh rasa filem sewaktu mereka bekerja. Dia tak diplan pun. Tetapi apabila hari ni kita tengok garapannya menjadi satu uh, karya uh, filem dokumentari di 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 televisyen yang kita boleh tonton tadi uh, pihak media juga, ramai selebriti juga dapat menonton di panggung uh, kerana ada uh, screening. Ini bermaksud bahawa Uh, sesuatu uh, perkara yang kita uh, cuba nak buat dalam uh, orang kata, karya baru ataupun medium baru uh, sentiasa ada halayak yang akan menerima sebagai penonton. Uh, kerana tu uh, kita kena hidang. Kalau tak dihidangkan kita tak jumpa. Kita tak temui pun dan kita tak berani nak buat. Ah uh, perkara inilah yang menjadikan bahawa satu pasukan ni uh, berada uh, selama berapa, 4-5 bulan bersama-sama dan hari ini kita akan lihat oh, inilah naskahnya yang hmm. yang kita berada bersama-sama tu dah jadi sebuah film dokumentari pun hmm. Okey Kak Z, kalau peminat semua rasa sebab kan hmm -mm. kita pun nak tahu juga apa perasaan Kak Z tengok sebab uh, dengan cerita pun uh, Kak Z ni jenis yang susah nak menangis eh. Kak Z kita tahu hmm -mm. dia yang tukar menapis juga yang ni hmm. elok yang ni tak elok hmm. ha, kan, betul tak? jadi sikitlah ah sikit eh mm -mm. jadinya uh, bagi bagi kakzi sebab tu macam mesti adalah or, betul. kalau orang yang tahu orang yang minat dengan Tokti orang yang tahu perkembangan Tokti uh. orang yang pergi ke konsert tu mm -mm. dia akan feel benda tu kita rasa macam oh menonton konsert tu uh, di kaca TV tu seperti seolah-olah kita menonton di depan mata betul okey uh, apa yang yang ditontonkan tu um, Uh, dan juga dengan respon yang diberikan oleh oleh peminat-peminat memang mereka kata perasaan ni macam roller coaster naik turun uh, daripada gembira bahagia sayu uh, kemudian ada orang kata um, berlaku sedikit um, Uh, ketegangan tetapi kemudian uh, Diberi lagi dengan kebahagiaan yang lain Dalam hmm. dalam naskah tersebut Yang ini uh, secara peribadi Kak Zee pun menonton Sebagaimana rasa orang lain begitu juga rasa Kak Zee Dan Kak Zee memang akui Kat mana sebabnya uh, peminat menonton Kat situ juga Kak Zee berasa sebab uh, Apabila Dr. Siti kata bagaimana Nanti kalau beliau dah tak menyanyi lagi hmm. Kerana rakaman ataupun Visual yang dipertontonkan tersebut adalah Visual sebenar yang memang dirakam boleh rasa filem hmm. Uh, ketika mereka pergi ke setiap destinasi uh, konsert dan ada peminat sambil menunggu uh, untuk masuk ke stadium ataupun uh, selepas habis konsert hmm. itu adalah uh, luahan daripada peminat yang kita kita bawa ke dalam naskah ni kerana mereka bukan berlakon kalau mereka menangis pun itu ada yang tersekat-sekat kan nak cakap Tapi macam uh, tak terluah kan berkaca-kaca mata iaitu pun membuat kita rasa sebak kan ini kan pula kita yang berada dalam situasi tu uh, melihat bagaimana Datuk Siti bekerja keras uh, melihat bagaimana Datuk Siti sanggup ya dan ini saya memang uh, rasa Datuk Siti tu seorang yang sangat a uh, peka dan mendengar kalau kalau budi tengok filem dokumentari itu... Uh, waktu uh, konsep terakhir kita uh, malam tu kita ada food rehearsal uh, di uh, Aziata uh, Masa tu dah pukul 1 tu. Dekat 1 pagi dah sebenarnya Dato' Siti um, bagi ucapan lah untuk, untuk semua sekali. Dan dia alert tentang bagaimana fans besok nak masuk. kan ramai kan. Hmm. Dekat 12,000 tu nak masuk pukul hmm. berapa kalau kita buka lambat. And dia fikir pula mesti ada yang solat. Hmm. Dan kalau masuk lambat nak solat kat mana. Hmm. Nah, itu memang bukan dia buat-buat. Hmm. Bukan kerana wah ada kamera dan saya kena cakap macam ni. Hmm. Tak. Itu memang agaknya suci tiba cakap pun dia tak tahu pun dia rakamkan. Hmm. Ha, itu adalah benda yang saya rasa um uh, sesiapa saja kan yang hmm. yang menjadi ataupun yang menjadi contoh atau ikon dia mesti ada rasa alert kepada hmm. persekitaran dia. Prihatin ya. Betul. Mhm. Hmm. Jadinya gini, um uh, dokumentari ini tak lepas daripada elemen drama eh. Hmm. Drama dan sudah tentu ada konflik dalam betul. tu elemen-elemen yang mengejutkan dan sebagainya. Mm. Jadi ramai yang akan tertanya-tanya adakah drama itu direka-reka ataupun mm. ada part-part yang betul-betul real mm. ada, ataupun ada sebahagian yang uh, pihak penerbitan rancang. Ha, gitu. Okey dia macam ni. Uh, untuk ringkaskan bagaimana cecetusnya jenis uh, untuk buat filem dokumentari ini memang daripada awal kita berbincang dengan pihak Sirah Projek. Sirah Projek dah bentangkan yang akan ada filem dokumentari dan nanti mereka akan shoot je sepanjang kita kita berhubung, bertemu dan melakukan latihan-latihan. Dan ini uh, kami uh, semua yang bekerja uh, dah dah fahamlah uh, bahawa kita ni akan dirakamkan dan dan semua orang pun tahu benda tu. Jadi apabila am um, am um, apa uh, contohnya eh, kalau Dato Siti pergi uh, latihan misalnya Okay, Um kita faham yang Datuk Siti ni dia kalau dia ada tugasan dia tahu dia kena selesaikan dengan baik dan dia nak ambil tahu uh, apa yang berlaku. Hmm. Uh, kalau tengok ada dua perkara kalau dari segi kata tengok Datuk Siti tegas apabila bercakap dengan koreografer hmm. kan? Dia bercakap dengan koreografer dan juga uh, ketegasan dia apabila dia minta Syiras datang untuk meeting hmm. juga. Itu semua memang tak diplan pun. Hmm itu memang uh, perkara yang benar-benar terjadi um, uh, yang di shoot so, uh, dan satu juga saya terkejut juga apabila apabila kita sebut filem dokumentari uh, saya memikirkan ada uh, fans yang memang dah faham filem dokumentari ini memang yang yang dirakamkan sebenar yang kita tak kita buat lakonan hmm. tak diskripkan hmm. dan tak di shoot so semalam tu saya terima sangat banyak ah. Ah pertanyaan oh dia kata, uh, maksud, maksudnya pandainya berlakon um, maksudnya ingat Datuk Siti tu berlakon Datuk Siti berlakon marah pandai itu sebenarnya saya terangkan bahawa <laughs> tidak ada lakonan pun semua tu tidak ada lakonan semua tu adalah kejadian sebenar, sebenar. ha tetapi bagaimana perjalanan uh, filem dokumentari itu macam budi cakap dia drama hmm. semua tu itulah uh, kebijaksanaan uh, Director kita mengolah antara satu scene ke satu scene Uh, bagaimana uh, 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 Pemulaan cerita dan pengakhir cerita Dan dia nampak smooth Dia sangat-sangat hmm. cantik hmm. Apabila kita tengok, kita tengok Sangat banyak footage Selama hmm. 4-5 bulan tu Kami bersama hmm. Tetapi akhirnya menjadi 1 jam 20 minit yang hmm. Ada cerita hmm. Ada kisah Dan Dan pengkisahan tu uh, Dibawakan kepada penonton Seolah-olah dia adalah Satu cerita yang dah dibuat hmm. Sebelum Filem tu dirakamkan. Hmm. Maksudnya kita memang dah ada naskah dan hmm. skrip. Sebenarnya hmm. tak. Hmm. Kita hanya ada footages yang banyak... ...tetapi dari footages tu dijadikan sebuah filem hmm. ...yang macam kita tengok tu. Hmm. Okey. Let me guess lah. Hmm. Sebab ada... Uh, ...moment dalam dokumenter itu... Hmm. ...di mana Kak Zee telefon uh, Tok T, kan... Hmm. So, dia ada, uh, ada screen gelap tapi ada apa, perkataan lah. Dialog. Uh -uh. Dialog yang dilapaskan uh -uh. oleh Kak Z dan juga uh -uh. Tati. Okay, ini bukan spoiler lah sebab korang dah tengok kan. Ha, korang, korang mesti tahu macam, eh, yang ni... Uh, dirakam ke ataupun um, sport secara spontan ke macam mana ah uh, yang tu okey yang dialog um Zee dengan Datuk Siti hmm. uh, yang telefon tu adalah itu sebenarnya dialog sebenar kami hmm. tetapi kerana waktu kita telefon tu bisillah hmm. tak ada siapa ah. yang rakam kan ah, ah. sebab Zee masa tu kat rumah Kak Zee dan Datuk ah. Siti kat rumah Datuk Siti hmm. uh, kemudian uh, kerana uh, scene tu perlu hmm. jadi kita buat um kita record uh, dialog hmm. tu tetapi Uh, ada beberapa juga perkara sebenarnya yang berlaku yang Kak Zee pun sebenarnya tak percaya yang um, Azhar dengan Anz ni, uh, rasa filem ni, hmm. uh, dia boleh jadikan uh, scene tu penuh dengan, apa yang kata, konflik tersendiri. Hmm. Kan? Konflik uh, ni dia dia datang dalam satu-satu naskah tu kadang-kadang memang dicetuskan. Tetapi, ini adalah konflik yang memang ada hmm. dalam footage mereka dan mereka jadikan uh, satu um, salah satu uh, scene atau babak yang dalam satu jam 20 minit tu. Bagi Kak Aziz itu sangat-sangat lah. kod. Sangat cemerlang. Lah kot. Sangat okay. cemerlang. Kak Aziz sebagai uh, pengurus eh kepada mm -hmm. Tok Tim, jadinya setiap konsert tu Berbeza dari segi cabaran, dari yeah. segi kesukaran dia, dari segi uh, kepayahan untuk menjayakan konsert itu sebagai yeah. pengurus. Jadi untuk konsert on tour ni, kita pun nak tahulah mm -hmm. kat mana dia punya susahnya mm -hmm. untuk Kak Zee sendiri. Okey, um, uh, Alhamdulillah kami di SMP sebenarnya memang uh, salah satu cabang um, uh, orang kata bisnes ataupun servis kita adalah uh, mengadakan acara dan konsert kan hmm. apa saja jenis acara dan konsert hmm. uh, dan kerana itu uh, kita ada sedikit pengalaman kan untuk hmm. berdepan dengan situasi-situasi yang tak dijangka hmm. tetapi um, biasanya kami bersedia dulu hmm. kita ambil urus situation dulu untuk bersedia kerana tu apabila uh, syirah datang kepada kita hmm. untuk buat konsert ni pun um, kami memberi uh, nasihat yang sama juga hmm. maknanya Uh, kita kena pergi kepada worst situation mm. juga tak semua yang kita rancang sebenarnya mm. memang nampak cantik tetapi uh, apabila berdepan dengan realiti dia kita ada cabaran kita mm. uh, tapi Kak Zee tak sangka benda tu sebenarnya jadi mm. kan uh, so uh, seperti biasa Syirah datang balik kepada kita dan kita mm. try untuk selesaikan uh, selesaikan dan kita kena selesaikan bersama-sama kan. Hmm. Kadang kita dah satu pasukan dah pun. So tunjuk ajar, ilmu, pengalaman. Kak Zia ni sangat penting kan. Bukan SMP saja, syirah projek dan juga orang di sekeliling kita yang sangat banyak bantu. Uh, ini yang yang Kak Zia cakap tadi apabila kita uh, ada sedikit pengalaman hmm. uh, apa sahaja rintangan yang berlaku kita insyaallah kita boleh depani sebab memang ada penyelesaian dia kalau kita betul-betul faham bagaimana nak selesaikan jadi uh, Kak Zee ingat balik uh, tahun 1999 konsep pertama Datuk Siti sama juga Budi sebenarnya kami ada cabaran yang tertentu pada waktu tu uh, kita buat first concept tu Siti uh, dalam tempoh dua minggu macam tu um, konsep nak berlangsung uh, penaja tarik diri ...kita bayangkan... ...macam mana hmm. kami nak buat... ...kami hmm. nak buat konsert ni... ...konsert pertama kami... Hmm. ...tapi dalam masa... ...hampir dua minggu sebelum konsert... Hmm. ...pernah je tarik diri... Kak Zima memang masih ingat... ...kita jual tiket... ...dalam masa 12 hari... ...dan full house... Hmm. ...habis lah... ...itu macam... ...kita berdoa je... ...dan berserah hmm. je... ...dan kita yakin kita kena terus... ...dan Allah buka lah kan jalannya... Hmm. ...kita berjaya juga buat konsert tu... ...dan... ...apabila... ...tiba cabaran untuk konsert tua pun sama... Hmm. Uh, mungkin ada cabaran dari sudut Syiraz dan walaupun ia menjadi cabaran kepada Syiraz tapi hmm. kerana kita adalah satu pasukan hmm. dan kita kena tempuhi bersama-sama. Kerana itu, Datuk Siti sendiri turun padang, hmm. Datuk Siti sendiri uh, berusaha bagaimana hmm. supaya konsert ni terus jalan. Saya rasa itu hmm. satu komitmen yang sangat luar biasa lah kan? kerana uh, biasanya kalau kita menjadi tulang belakang kalau konsep tu kita jadi penyanyilah penyanyi utamanya kita nak fikir hal-hal atas stage je. Mm. Betul kan Puti? Mm. Kita tak nak tak fikir apa yang yang hal-hal um, pengurusan ni, hal-hal nak dealing, hal-hal mm. teknikal ni kita tak nak fikir. Mm. Pedro City tu tak. Dia akan ambil tahu semua sekali. Mm. hari-hari ah, tanya pasal tiket, tanya pasal macam mana production, mm. tanya pasal progress dia memang sangat sangat alert dengan dengan uh, semua benda yang dia tahu uh, kalau satu pincang dia akan pincang semua mm. kan ha ah, dia macam tu terima kasih sebab saya suka juga ber, bercakap pasal konflik eh mm -mm. kalau tadi Zee cakap pasal cabaran dia sebenarnya sinonim je dengan konflik yang ada dalam concert mm -mm. uh, on tour ni dan mm. kepada yang dah menonton tu tahulah apa dia konflik yang budi maksudkan di mana penjualan tiket dekat uh, Jakarta Uh, begitu tidak memerangsangkan mm -mm. sehingga kan eh, Ti sendiri eh yang mm. yang nak pergi ke jakarta berapa berapa minggu awal tu okey dia macam ni um, uh, sebenarnya apa saja yang uh, berlaku mm. di jakarta ni um, uh, mungkin pada waktu tu Syirah tak naklah kami susah hati ha. mungkin kan dan Syirah tak nak beritahu kami dan Syirah rasa biarlah dia yang pikul semua mm. benda tu mm. Biarlah dia hadapi sendiri kan Tapi um, apabila kita sampai ke pengetahuan kita uh, Kita tak nak lah sebab uh, benda ni kena terus jalan Takkan kita nak postpone hmm. sebab orang dah ada yang beli tiket hmm. um, Satu lagi uh, Kak Zik akui lah macam um, uh, City zone di Indonesia tu antara yang terbesar lah yang kita ada hmm. Dan tentunya mereka yang dah rindu lama tak jumpa Datuk Siti Mesti nak tengok konsep Datuk Siti kan hmm. So kat mana silapnya? Mungkin tiket tu tak terjual sangat. Hmm. Mungkin ada silapnya di mana-mana kan? Hmm. Jadi kami bantu. Kami rasa mesti kami bantu dan Citizen Indonesia pun bantu hmm. uh, supaya um Syiras tak buntu. Jadi kita cari jalan penyelesaian dia. Hmm. So alhamdulillah dalam masa 4 hari sebelum konsert kita turun. Ah hmm. uh, dari situ turun awal lah, turun awal pergi radio hmm. buat promotion simplicity membantu pada waktu tu sebab simplicity ada di Indonesia. Jadi kat situlah a uh, kita melihat bahawa um, apabila ada strategi pemasaran yang bagus sebenarnya dia akan jadi bagus. Hmm. Okey. Ah uh, dekat situ memang tak mudah ya bila kita hmm. pergi ke tempat orang, kan kita nak deal hmm. dengan orang yang kita tak biasa mungkin dan apabila ada masalah kan susah sebab kita negara yang berbeza. Hmm. Jadi ini saya rasa satu perkara yang uh, kita tak boleh rasa itu satu benda yang Pengalaman yang tak bagus Saya rasa pengalaman yang bagus hmm. Sebab semua orang akan Lebih ambil tahu Lebih berhati-hati Dan lebih faham Bagaimana nak berurusan Kak hmm. Zee Borak sini habis sini hmm. <laughs> Mungkin Kak Zee nak uh, Dedahkan Berapa sebenarnya um, Tiket yang terjual Dan Berapa peratus yang Maksudnya Yang dah dijual Masa konsert Jakarta tu dan okay, dikatakan okay. sedikit. Okey. Uh, Istora Senayan, tempat mm. uh, konsert di Jakarta tu sebenarnya... ...dia punya uh, kapasiti. kapasiti untuk penonton lebih kurang empat ke 6,000. Mm. Dia depends kepada bagaimana kita ambil space untuk buat, buat mm. uh, stage. Sebab stage tu besar. Mm. Jadi, kita memang mengharapkan supaya jualan akan capai dalam 5,000. Mm. Okey. Tetapi sebab tu Dato' Siti turun, jualannya baru... Dalam hampir Satu ribu lebih je hmm. Ya Itu perkara Budi itu perkara yang Kak Ziri Berpengalaman Ke Indonesia Bawa Datuk Siti Lihat respon hmm. Selama ni Itu pengalaman yang Kak Ziri rasa macam Mesti ada something wrong hmm. Kat mana-mana kan hmm. Sebab itulah kami Minta Syirah Datang meeting Duduk dengan kami hmm. uh, Ceritakan Kak Ziri Sebenarnya kami bantu hmm. Itu sebenarnya Memang nampak ketegasan Tok Siti tu. Dan jalan paling kelakar budi hmm. kalau budi tengok last scene tu macam dia ada macam mata dia tu. Hmm. Sebenarnya dia berjeling Kak Zi tu sebab dia memang minta Kasi. Kak Zi sambung-sambung apa yang dia cakap hmm. tu. Kerana Datuk Siti ni memang macam tu. Dia kalau ada benda dia nak luah, hmm. dia memang akan minta tolong Kak Zi untuk support dia. <laughs> Wakil dia. Ha dia tapi of kalah apabila Tok Siti bercakap biasanya hmm. Kak Zi akan bagi dia cakap dulu. Hmm. Okey, nanti Kak Z akan cakap dari sudut pengurusan. Pengurusan hmm. ni sebenarnya uh, Kak Z kan terlibat dengan acara, terlibat dengan dengan konsert sebelum ni. So, hmm. uh, Kak Z akan cakap satu persatu lah hmm. buat benda tu. Dan Siti ni mungkin dia akan cakap benda-benda yang surface, benda yang hmm. dia nampak, benda dia rasa perlu. Hmm. Uh, itulah bagi Kak Z semualah. Uh, bukan, kejayaan bukan kena seorang-seorang pikul. Hmm. Nak dapat kejayaan kena ramai orang, kena kena bantu kat bawah. Barulah semua orang boleh Uh, dapat dan menjunjung apa yang kita nak namakan itu kejayaan. Hmm. Itulah bagi Kak Z. Okay, kita pindah yang kepada benda-benda uh, yang cute, yang comel, yang manis lah <laughs> dalam konsep on tour ni kan. Bagi Kak Z sendiri, ada momen-momen lucu tak? Yang kelakar ke apa ke? Hmm. Sebenarnya so, banyak. banyak. Dato city ni dia, dia macam dia orang yang suka bergurau kan. Hmm. Dia banyak lah. Tapi... Um, dia ada satu scene tu sebenarnya Budi. Kalau Budi tengok, Kak Zee pun segan juga sebenarnya kan. Hmm. Kak sampai cakap dengan director Jangan banyak sangat scene Kak Z Sebab hmm. dia problem dia adalah Kak Z ni Kami ni di Di uh, dunia nyata kan hmm. Memang bekerja bersama-sama So kalau kamera ikut hmm. Kat mana ada Datuk Siti Kat situ ada Kak Z Kat Z takkan Kak Z nak lari ha. pula Sebab Kak Z tengah bekerja ha. kan Mestilah duduk sebelah tu Ya yeah. Di. Biasanya Kita kan dah tahu segmen-segmen kita Jadi Kak Z orang yang akan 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 uh, Apa minta uh, Datuk Siti refresh balik apa benda yang dia nak berlaku kat stage lagu apa segmen apa jadi kat macam uh, bercakap lah bagaimana dia nak cakap kat penonton Bagaimana macam mana dia nak uh, bila dia habis nyanyi dia cakap macam mana kan panjang sebenarnya hmm. Uh, uh, scene tu hmm. tapi of course dikat kan dia ada satu scene tu sebenarnya yang dikat tu adalah Waktu Hazi cakap-cakap tu mm. Untuk untuk ingatkan dia Pasal konsert malam ni Lepas ni lagu apa Kena cakap macam mana Macam mana mm. Dia sebenarnya kan Dekat belakang Kak Z Kak Z kan kat bawah Dia mm. di, Aslinya adalah di main -main mm. Dia main-main tu -main. Dia main-main Dia main-main Dia macam buat tak tahu ha. Dia macam oh, Macam gelak-gelak ke Kak Z Tapi uh, Director cakap Kalau lah scene tu keluar mm. Apa yang Kak Z cakap tu mm. Dia macam main-main Dia macam tak dengar tau Atas dia dia cakap benda tu dia kata benda yang Kak Zee cakap tu sama Maksudnya Dia nampak jadi main-main tau Budi Tapi sebenarnya dia ambil Dia ambil benda tu So Azhar cakap hmm. sama Apa yang Kak Zee cakap Masa dalam bilik tu hmm. Dengan di atas stage tu sama hmm. dia nah, Tapi sebab main -main. Tapi sebab panjang kan ya, Budi So tak boleh ambil lah hmm. Dia Of course lah Kak Zee pun memang hmm. Cakap dengan uh, Director hmm. uh, Yang nak Yang nak ditunjukkan memang hmm. Dato' Siti kan hmm. Banyakkan lah hmm. scene dia Macam tu Kak Zee, saya dengar ada beberapa isu lain yang sensitif ya, eh, yang tidak disertakan mm -hmm. dalam uh, dokumenter ini. Uh, mungkin ada sebab dia. Apakah mungkin orang nak tahu juga mm -hmm. apa isu sensitifnya kan? Mm -hmm. Okey. dia um, sensitif ni sebenarnya mungkin ya yeah, kita biasalah uh, dalam perbincangan dan juga ada perkara-perkara yang macam uh, kita kena duduk, uh, kita kena cakap hati-hati, mm. hati, mm. kita kena bincang yang itu. Um, ibaratnya off camera lah. Hmm. Kan off camera. Ataupun uh, ada perkara yang off camera hmm. sepatutnya yang memang rasa filem hmm. tak off pun. Ah, ha, tapi rasa baguslah. Kira ha, macam spontan. Dia, dia dia dah backup. Okey kalau aku ambil je. Betul. Ha, walaupun arahan hmm. kan arahan dia kata off oh, record, jangan jangan ada kamera Betul. kan. Betul. Dan ha. juga biasalah kan budi kan tak semua perkara kan kita boleh share dengan orang kerana dia bukan soal sensitif ke tak sensitif tapi tak bersesuaian hmm. lah Kak Zee hmm. rasa kan? Tak bersesuaian dan satu lagi, um, macam Kak Zee kata, apa yang dibuat oleh rasa filem hmm. kepada filem dokumentari ni adalah sesuatu yang kita tak tahu pun. Dia akan jadi apa? Hmm. Kami kan menjalani saja rakaman tu sepanjang 3-4 bulan tu. Hmm. So tak tahu akhirnya dia akan jadi cerita macam hmm. ni. Memang tak tahu mereka yang garak, berah otak, um, fikirkan, hmm. sambung scene demi machine. Hmm. Uh, saya rasa uh, kerana itu apa saja konflik dah tak jadi konflik hmm. kerana um, dia apa ya? sesuatu yang manis tu hmm. di akhirnya. Hmm. Dia menjadikan happy ending. Ah uh, betul. Ah uh, macam itulah <laughs> kat saya itu uh, itu real. Hmm. Kerana memang Dato' Siti punya ucapan di akhir tu adalah hmm. ucapan benar dia. Hmm. Dan kita semua meraihkan kejayaan kita masing-masing hmm. pada hari tu. Itulah kan sebab 72 jam katanya uh, kepingan apa moment-moment uh, tu 72 jam hmm. nak dijadikan uh, kepada 1 jam 20 minit. 1 jam 20 minit. Hmm. Bukan benda yang uh, 72 mudah. 72 jam tu uh, shortlisted dia orang adalah 11 jam. 11 jam. So bayangkan 11 jam tu nak dijadikan 1 ha. jam 20 minit. Ha, ha, -ha kan? Sebanyak lah sebenarnya. Hmm. Bravo untuk ni lah rasa filem memang terbaik lah dia orang punya, punya, hasil. Okay, jadinya kepada yang tak lagi uh, subscribe ataupun panggil apa? Eh? Menon uh, uh, beli order lah. Betul langgan. Yang langgan. Hmm. Ah, ha, yang belum langgan tu mungkin Kak Zi nak seru dia orang ni untuk supaya melanggan. Jadi apakah tiga sebab lah kita bagi tiga sebab lah. Sebab utama ni kenapa dia orang kena langgan juga? Ha, walaupun bukan peminat Tok T pun Korang kena tengok Seni movie tu macam mana Haa gitu Okey uh, tiga perkara yang anda kena langgan uh, pertamanya of course uh, sebab Datuk Siti sendiri uh, yang ada kat situ jadi peminat-peminat mestilah nak menonton kan uh, inilah peluang anda untuk menonton uh, bagaimana perjalanan seni Datuk Siti dalam menghasilkan sesebuah konsert Itu satu perkara yang eksklusif kan dan kita kena tengok kedua adalah um, film ni uh, sebenarnya adalah um, satu uh, naskah contoh kepada sesiapa saja kita yang bergelar manusia dan juga um, sebagai seorang manusia sebagai seorang isteri sebagai seorang ibu dalam masa yang sama ada tanggungjawab kepada masyarakat kan menjadi hmm. ikon seni uh, menjadi idola kepada masyarakat hmm. uh, bagaimana uh, meletakkan diri beliau uh, uh, dengan semua title ni dalam kesibukan harian komited kepada kerja uh, dan uh, semangatnya kita kena ambil itu dia Tiga eh Eh baru okay. dua Baru dua Okey yang ketiga ni uh, <laughs> Yang ketiga Budi Kak Zimus uh. Sangat-sangat berharap uh. Bahawa uh, Ini adalah uh, Orang kata apa Satu uh, Contoh Atau apa, satu arkib, hmm. Satu hazanah hmm. Yang ataupun yang boleh kita, kita kata benchmark lah benchmark penanda aras betul. penanda aras untuk artis-artis kita betul. yang nak buat konsert tu ha kena sertakan sekali dokumentarinya hmm. ah ha, teruskan hmm. Eh dah betul lah, tadi hmm. ger tu itu ya, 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 hmm. <laughs> right, guys uh, sebelum kita menutup tirai untuk part pertama ini uh, apa kata you guys uh, dapatkan eh order sekarang filem dokumentari City Arede dan juga uh, secara kombonya konsert Datuk Sri Siti Nurhaliza on tour in concert eh boleh ditonton di saluran Astro First. Ah dah boleh dah. Hari ah, ni pun dah boleh. Ah, dengan hanya harga dia RM19.90 saja dan korang boleh layan sampai 48 jam eh dan berulang-ulang. Boleh yeah, langgan okay. lagi. Ah, sampai permintaan ada... tak ada baru stop. Ah oh. selagi ada permintaan, oh, permintaan. tak stop. Oh, hmm. oh macam tu. Okay guys. Alright guys. Ah uh, part yang kedua nanti ah korang kena tengok ni sebab kita nak meraikan uh, ulang tahun City Zone yang ke-18. Ah uh, kita akan bercerita dengan Kak Z sebab Kak Z ni antara tulang belakang juga untuk peminat-peminat kelab -peminat setia peminat Datuk Seri Siti Nurhaliza. Kita jumpa di part yang kedua. You guys jangan lupa untuk like, komen dan share apa sahaja ah uh, komen apa sajalah tentang uh, podcast Borak Sini Habis Sini bersama dengan Kak Z. Bye bye. See you. Part flu eh bahagian kedua jangan lupa tengok <laughs> alright